sejuk. Ah, siri satu. Okey, kita akan bacakan soalan daripada customer. Customer ni berasal daripada Betam. Dia tanya, dia nak pasang aircon tapi nak buka set je. Aircon apa yang patut dia beli? Jawapan dia mudah je tuan. Tuan hanya perlu beli aircon dan inverter. Sebab aircon dan inverter ni penggunaan dia kena kurang daripada 4 jam. Kompresor dan inverter akan rem sentiasa pada kelajuan yang tinggi dan menyebabkan penggunaan elektrik juga tinggi berbanding dengan aircon inverter. Nak tahu aircon inverter tu beroperasi macam mana? Tengok next video, okey? Ching!